peraturan masyarakat itu saya tidur dengan peraturan masyarakat. Saya bangun dengan peraturan masyarakat. Lebih kerap saya tidur dengan peraturan masyarakat yang biru ini daripada orang rumah saya yang bermat. I have to understand this. Tetapi masalah yang bermat, pada ketika waktu kita bercakap begini barulah angkat peraturan masyarakat. Jadi sekarang ini saya kemukakan masalah balik dan tidak ada belah bahagian. Kena selepas itu baru ada selepas nanti apa yang sedengar daripada Marang. Saya kemukakan balik. Alil yang berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis untuk diputuskan. Masalahnya ialah usul seperti yang dikemukakan tadi, hendaklah disetujukan. Alil yang berhormat yang bersetuju, katakan setuju. Setuju. Yang tidak setuju, katakan tidak. Tidak. Usul dipersetujui. Usul oleh Yang Berhormat Marang mengikut Peraturan Mesyuarat 49-1 Rang Undang-Undang Persendirian Ahli Bukan Kerajaan. Sila Yang Berhormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahawa Dewan ini memberikan kebenaran menurut Peraturan Mesyuarat 49-1 kepada Yang Berhormat Ahli bagi Kewasaan Marang untuk mencadangkan suatu Rang Undang-Undang Ahli Persendirian bernama Rang Undang-Undang Mahkamah Syariah Bidang Kuasa Jenayah Pindaan 2016 seperti berikut. Satu, menggantikan Seksyen 2 dengan Seksyen berikut. Dua, Mahkamah Syariah akan mempunyai kuasa ke atas seseorang penganut agama Islam dan di dalam hal-hal kesalahan di bawah perkara-perkara yang disenaraikan di dalam butiran 1 Senarai Negeri di bawah jadual ke-9 Undang-Undang Persekutuan. Dan dua, memasukkan selepas Seksyen 2 dengan Seksyen berikut 2A dalam menjalankan Undang-Undang Jenayah di bawah Seksyen 2, Mahkamah Syariah berhak menjatuhkan hukuman yang dibenarkan oleh Undang-Undang Syariah berkaitan hal-hal kesalahan yang disenaraikan di bawah Seksyen yang disebutkan di atas selain dari hukuman mati. Terima kasih. Yang Berhormat, yang ini bila pasal pasti Yang Berhormat hurai dulu. Kalau Yang Berhormat hurai sekarang boleh, kalau Yang Berhormat hurai di bahasan datang pun boleh. Di bawah peraturan mesyuarat 15-5. Mana satu? Saya mesti minta kepastian. Saya bertuah, saya mohon supaya usul ini ditangguhkan dan dibawa ke mesyuarat akan datang mengikut peraturan mesyuarat 15-5. Terima kasih Yang Berhormat.